Apa yang terdapat di booth ini? Booth ini mengenai hak asasi Suhantam, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia. Ia adalah sebuah institusi kebangsaan hak asasi manusia yang melindungi hak asasi manusia di Malaysia. Jadi kami daripada Kuala Lumpur turun ke Terengganu untuk mengambil peluang untuk berinteraksi dengan masyarakat di Terengganu. Ceritakan apa yang terdapat di booth ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu datang ramai-ramai lah. Belaga datang kita ke bos Kementerian Pertanian dan Industri Makanan. Banyak aktiviti yang kita sediakan di sini. Antaranya ialah kita menyediakan ikan Qfish segar, ikan segar daripada LKIM, Lembaga Kepada Ikan Malaysia, dengan harga yang sangat murah, sangat berpatutan. Dengan selain itu kita ada juga ada pameran yang berkenaan dengan penyu di bawah Jabatan Perikanan Negeri Terengganu, juga Taman Laut. Selain itu kita ada pameran berkenaan pinjaman di Agrobank yang menawarkan pinjaman yang sangat rendah bagi pengusaha-pengusaha pertanian dan industri makanan. Kita juga bawakan Jabatan Pertanian Negeri Terengganu di mana kita menyediakan demo dan uji rasa melon manis Terengganu. Melon manis Terengganu hanya boleh ditanam di Negeri Terengganu sahaja. Dan rasanya sangat manis, berbagai khasiat dan juga enak dimakan.